Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat apakah rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Huawei Nova 5T secara rasminya dilancarkan untuk pasaran tempatan. Ia membawakan rekaan skrin 6.26 inci IPS LCD dijana chip Kirin 980, memori 8GB RAM serta 128GB storan dalaman berasaskan UFS 2.1. Untuk rakaman gambar, ia menggunakan lensa 48, 16, 2 dan 2 megapiksel dan kamera swafoto 32 megapiksel. Di Malaysia, peranti ini boleh didapati pada harga RM1,599. Tarikh pratempah untuk peranti pula dibuka pada 29 Ogos sehingga 5 September 2019. Selain itu, Huawei turut melancarkan tablet terbaru iaitu Huawei MediaPad M5 Lite 2019. Peranti ini dilengkapi dengan skrin 8 inci LCD dikuasakan oleh chip Kirin 710, memori 3GB RAM dan storan dalaman 128GB. Melengkapkan tablet ini adalah kamera utama 13MP, kamera swafoto 8MP dan bateri berkapasiti 5100mAh. Bagi yang berminat, peranti ini dijual pada harga RM1,299 dan boleh mula dipratempah bermula 29 Ogos ini. Seterusnya, Realme turut memperlihatkan rekaan rasmi untuk peranti Realme XT. Ia bakal menyertakan 4 kamera pada bahagian belakang dan dijangka menggunakan sensor utama daripada Samsung untuk kamera peranti. Buat masa ini, Realme masih belum mengumumkan tarikh untuk memperkenalkannya secara rasmi. Akhir sekali, Post Malaysia telah memperkenalkan platform baru untuk penghantaran barangan secara pukal iaitu Send Parcel. Menerusi platform ini, ia memudahkan proses pengurusan dan penghantaran barangan oleh industri kecil dan sederhana. Jadi, itu sahaja rangkuman berita yang menarik yang berlaku sepanjang 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Sehingga jumpa lagi untuk video seterusnya. Assalamualaikum.